Happy birthday. Aro aturan lagi nanti ini kita ni. Andi kelas dia? Ah, andi ke kelas dia? Epa la prasa boleh kelas mana? Sobo ke kelas itu? Langlo khabo da pa la se langlo Happy birthday Ami ge billa amage muike niklebo o Andi ke khila diye mon Muko kon khila diya pila ko kon khila diya Amai kiri silabi na, amai kiri. Silih handi aku ikon juga, Sini hak kelaja, dia. Baby kan kelaja. Matanya udah berakhir.